Antara pasangan berikut yang manakah menunjukkan keadaan translasi. Jadi apa translasi? Translasi ni maksudnya semua titik dia akan bergerak arah yang sama, lepas tu jarak yang sama. Dia boleh buat dalam vektor. Jadi vektor dia ada A dengan B. Di mana A ni pergerakan pada paksi X dan B ni pergerakan pada paksi Y. Okey, kita tengok soalan dulu. Keadaan translasi. Jadi translasi ni maksudnya dia bergerak. Nampak tak? Semua titik bergerak arah yang sama, jarak yang sama. Ini penting. Arah yang sama, jarak yang sama. Jadi macam A ni kita tengok. Nampak tak bentuk dia sama? Bentuk dia sama, arah dia sama. Jadi semua titik ni bergerak jarak yang sama ke kanan. Macam yang ni kita tengok nampak bentuk dia dah tak sama. Jadi yang ni mula-mula lepas tu dia jadi macam ni. Jadi arah dia dah berbeza. Jadi salah. Macam ni nampak. Tadi pada sini dia pergi sini. Nampak tak? Semua titik bergerak jarak yang sama. Bila semua titik bergerak jarak yang sama, arah yang sama, jadi ianya adalah translasi. Kalau yang ni nampak tak? Bentuk, nampak tak? Dia punya arah pun dah berbeza. Dia macam ni. Tiba-tiba dia tukar arah pergi bawah macam ni. Jadi ni bukan translasi. Translasi mesti semua arah, semua titik gerak arah yang sama. Macam ni nampak tak? Mula-mula macam ni, lepas tu macam ni kan. Jadi titik ni gerak banyak ni. Titik ni gerak banyak ni, titik ni gerak banyak ni. Semua titik gerak arah yang sama. Jadi hasilnya dia akan dapat bentuk yang sama. Jadi translasi tadi ni maksudnya arah yang sama dan jarak yang sama. Jarak yang sama. Tentukan koordinat imej bagi objek 5, -3 di bawah translasi apa? Okey. Sekarang ni kalau objek dengan imej ni, objek bila dia dah melalui transformasi, lepas dia melalui transformasi, dia akan jadi imej. Jadi sekarang ni dia cakap objek 5, -3. 5, -3 ni adalah objek. Lepas dia melalui transformasi, so sekarang ni dia kata dia akan dapat imej. Sekarang ni soalan dia akan bagi apa benda translasi dia. Jadi kita kena cari apa imej dia. Jadi dua-dua. Sekarang ni bila kita ada X dengan Y, bila X ni positif maksudnya dia gerak ke kanan. Bila Y ni positif, bila X ni negatif, dia gerak ke kiri. Bila Y ni positif, dia gerak atas. Bila Y ni negatif, dia gerak bawah. Jadi sekarang ni dia kata translasi dua-dua. Bila translasi dua-dua, maksudnya X akan gerak ke kanan, Y akan gerak ke atas. Dia ada dua cara, sama ada kita tunjuk dekat, kita plotkan ataupun kita boleh kira terus. Jadi X sama dengan, sekarang ni X5 kan? Ni X, ni Y. X5, 5 akan tambah lagi 2. Jadi dia akan jadi 7. Y pula dia. Jadi Y ni -3 tambah dengan dia gerak 2 ke atas, dia akan dapat -1. Jadi kita nampak sekarang ni mula-mula 5. Lepas tu dia jadi 7, makin ke kanan, betul? Macam Y ni -3. Bila dia gerak ke atas, dia akan jadi kuranglah negatif dia. Jadi 7 dengan -1. Jadi koordinat 5, -3 bawah translasi 2-2 adalah 7 dengan -1. Okey, kalau 4, 6 pula, kalau translasi 4 dengan 6, maksudnya 4 ni makin positif, makin ke kanan. Kalau 6 ni maksudnya makin ke atas ataupun makin positif Y. Jadi X sama dengan asalnya 5. Dia tambah lagi 4. Jadi dia akan jadi 9. Nampak 9 ni lagilah ke kanan daripada 5 ni. Y sama dengan -3. Asalnya -3, dia gerak 6 ke atas. Bila gerak 6 ke atas, kita tambah dengan 6, dia akan jadi
3. Jadi yang baru dia akan jadi X 9, Y akan jadi 3. Jadi kalau C pula translasi negatif 3, negatif 1. Jadi translasi negatif 3, negatif 1. Bila negatif 3, kita akan tahu dia akan gerak ke kiri. Dan kalau negatif 1, kita tahu kalau Y negatif 1 maksudnya dia gerak ke bawah. Jadi kita tengok X. Bila translasi kita akan tambah X sama dengan 5 tambah negatif 3. Bila tambah negatif 3 maksudnya dia akan makin ke kiri. Sama dengan 2. 2 nampak tak? Mula-mula 5. Lepas image dia akan jadi 2. Bila 5 dekat sini, 2 akan 1, 2, 3. 2 akan ke belakang. Nampak? Okay. Lepas tu sekarang Y sama dengan negatif 3. Sekarang ni negatif 1 kan? Tambah negatif 1. So negatif 3 tambah negatif 1 akan jadi negatif 3. Tolak 1 sama dengan negatif 4. Bila negatif 4 nampak tak? Jadi kita akan dapat 2 dengan negatif 4. Sini 2 dengan negatif 4. Kalau negatif 2 dengan negatif 5, negatif 2 dengan negatif 5. Pun sama juga, kita tahu dia akan gerak ke kiri dan negatif 5 maksudnya ke bawah. Jadi X sama dengan 5 tambah negatif 2. Kita akan dapat 5 tolak 2 sama dengan 3. Y sama dengan negatif 3 tambah negatif 5 sama dengan negatif 3 tolak 5 sama dengan negatif 8. Bila negatif 8 maksudnya dia akan lagi ke bawah. Contohlah. Jadi sekarang ni kita ada contohlah, kita ada sini 5, negatif 3. Kita tahu bila gerak negatif 2 dia akan gerak ke kiri. Jadi 1, 2 ke kiri. Sini bila 2 ke kiri kita akan dapat 3 dengan negatif 3 sebab Y sama kan. Lepas tu kita negatif 5 maksudnya dia gerak ke bawah. Kita turun lagi 5 ke bawah. 1, 2, 3, 4, 5. Kita akan dapat negatif 8. 3 negatif 8. Jadi jawapan dia 3 negatif 8. Ada dua cara lah. Kalau macam kita boleh buat dalam macam ni. Dalam graf, kita boleh buat dalam graf macam ni. Tapi kalau macam ni kan, kita boleh kira terus macam ni je. Maksudnya kalau translasi kita tambah je. Objek tambah translasi. Jadi kita tahu objek tambah dengan translasi sama dengan image. Okey. Tentukan koordinat bagi image negatif 1, negatif 4 di bawah translasi. Jadi sekarang ni kita tahu objek tambah translasi sama dengan image. Dan dia bagi kita image, dia nak cari objek. Jadi kita tahu objek tambah transformasi sama dengan image. Jadi kalau kita nak cari objek, objek sama dengan image transformasi. Tadi sekarang ni dia bagi image, dia bagi translasi, dia nak objek. Jadi objek sama dengan image. Objek sama dengan image tolak transformasi. Sekarang ni kita tengok. Jadi untuk A kita ada translasi 1, 4. Image negatif 1, negatif 4. Jadi kita ada image negatif 1, negatif 4. Dia kata kalau translasi dia 1, 4, berapa objek? Jadi untuk objek, jadi X sama dengan jadi image tolak transformasi. Image dia negatif 1. Transformasi dia 1, jadi tolak 1. Negatif 1 tolak 1 dapat negatif 2. Kalau untuk Y, paksi Y, kita akan ada image dia adalah negatif 4. Negatif 4 tolak dengan transformasi. Transformasi dia translasi 4 tolak dengan 4. Tolak dengan translasi. Kita akan dapat negatif 4 tolak 4 akan dapat negatif 8. Jadi objek untuk image dengan translasi 1, 4 adalah negatif 2, negatif 8. Sini negatif 2 dengan negatif 8.
Jadi translasi negatif 3, negatif 5. Jadi translasi negatif 3 dengan 5. Jadi kita tahu objek sama dengan image tolak dengan transformasi. X sama dengan, jadi image adalah negatif 1. Tolak dengan translasi pada X adalah negatif 3. Jadi kita akan dapat negatif 1 tambah 3 sama dengan 2. Okey. Kalau Y, kita akan dapat image-nya adalah negatif 4. Negatif 4 tolak dengan translasi Y5. Jadi tolak 5 kita akan dapat negatif 9. Jadi kita akan dapat X2, Y negatif 9 untuk objek. Jadi objek adalah negatif 2 dengan negatif 9. C negatif 8 kosong. Translasi negatif 8 dengan kosong. Jadi X sama dengan image tolak translasi X. Ni translasi X ni. Translasi untuk Y. Jadi X image adalah negatif 1. Tolak dengan negatif 8. Jadi kita dapat negatif 1. Tolak-tolak akan jadi tambah 8. Jadi kita akan dapat 8 tolak 1 dapat 7. Y kita akan dapat negatif 4. Tolak translasi adalah kosong. Kita akan dapat negatif 4 juga. Sini kita akan dapat 7 dengan negatif 4. Di 72 translasi 72. Jadi image tolak translasi ni translasi X translasi pada Y. Jadi untuk X dia akan jadi negatif 1 tolak translasi X adalah 7. Kita akan dapat negatif 8. Kalau Y dia akan jadi negatif 4 tolak translasi pada Y adalah 2. Negatif 4 tolak 2 kita akan dapat negatif 6. Jadi kedudukan objek adalah negatif 4. Jadi kedudukan objek adalah negatif 8 dengan negatif 6.